Fouillez-le. Eh, assis-toi.
moi. La ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah. Eh, j'ai deux téléphones. Bon, vous voyez. Kurang mulai dah lori. Tinggal biru dah lengkung mana naik biru. Lagi lagi lah mem dah sulai. Musuh kat telefon ini berani macam macam ni. Ni sari musuh tak. Gawal gawal. Ergal sa. Gawal. Eza perli. Ini nak gamblang. Saya nasib. Ini mana? Saya sangat double empat men. Hei hei. Bos saya bos. Hei disilan. Kurang biru dah ni. Lagi lah hajar lau. Mahamud adalah suruh dahi. Kan juga tak bisa bangun yang telefon di sana. Karena saya ni pasal tak kawan. Hei, aku. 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 Mungkin na baran na baran, lana sila lana kananta julu bela berai. Amra telefon luxor. Amba tu jana mera, amba tu polisi le na ina ko. Telefon luxor kita ini fikir gela. Ah, ile polisi le di. Ah, ile tu jana mera. Bawa. Ah, ni amba bamba jana mera. Amba fikir, fikir fikir iman lom mera. Saya kau berlom. Udah sini faraman di bandan ta barasi. Ah, ni komunikasi bandar kita fakoh gawal barah barah lalu. Agba, aye nanti barasi. Problem. Kalau village ni boleh village lah, kalau kalau tak kawasan ini. Aye mana nak film tak? Boleh kata, ha? Sese 2,500,000. Idrak apa tu? Komisari, idrak dua soro. Idrak dua soro. No. Madre, ini orang yang beri. Kenal. Eke, ni ramal nyalon. Kenal. Ini mana kiri nyalon? Mana nyalon? Kau musir apa? Tewadi megi luta ni jatini. Kata wadi alam mula te songkoi belum nanti ni. Wale wadi tani kadu mangko lulu transporro. Kalah. Kalah kalau mula te mangko selalu bi. Abah. Oh mana kau mana kau film saya lima musa. Muka ye kau musa. Ha? Epinya lo. Nada te dapat ni nanti ni. Kau wadi kau mula te. Mana wadi wadi nala. Ha? Tupeti nela ke? Kamu ke? Manda nala tupeti nela. Tupeti nuna wadi kura jalan le. Nala. Adik kau te ni si. Ada kan nanti? Telefon ni memang udah. Aku tidur dengan aku kumpul aku kondo sera. Aduh, mereka taruh ni musuh kau ni. Masih yang kurangnya pelajar. Kui bakal lah rom doyway no. Sudah nanti lah karantin ada. Karantin terin terin lah lah. Aha. Ayo minta lah. Ayo minta lah. Ayo musuh mereka. Nunggu ribet kerap lah. Ayo tidur. Nunggu ribet macam biak ber. Kau ribet. Biak ber. Ayo ribet. Ayo ye masuk rom oke. Anta. Ayo ye masuk rom. Jangan ulah dah nanti. Anta mutu tidur lah. Nunggu jangan anta lah. Ah? Mutu tidur. Mutu tiba. Anta. Anta. Ayo aku kena. Ibanna nelusini damanima alumalo damakadisa anyu wili sanye barake anyu wili kawalba ndemi mbolera ndemi teja fakawal mabinte teja fakawal masindi alumvaire amke amke ayba kagela ayba kanodi Jaisani, ayah Jaisani tua PC itu. Amke, amke. Amke, amke. Ah, ulo. Kongo ada mana? Ah, tamat ni. Aha. Enak gawai tamat ni. Dek, ken? Nala jaban ni. Walai bilang nala jaban ni. Kalo, nala. Nala tu nak pelajar lagi. Abang ni. Bapak pernah ayah. Aye, kan duri. Abang. Nelusini daman ni. Alumalo damakadisa Anyu wili sanye barake Anyu wili sakasobe mina Amke, amke Amke, amke Amke, amke Amke, amke Damasena Congo dam. Palapa. Ni ban, ni moni se. Hey, undi dia sini sama. Ingin apa sa? Ingin kita sungguh sungguh ni mak. Kau dia ni ira kan la bidun ni dong. Ah. Hey, Allah, dia mori mana dah? Mori. Ayo ni se. Ah. Nak ye? Che. Eh, gawal istanim kau tinggal ya, Mimi. Itu orang yang lafing korona. Asin lafing korai.
Muyan fe, para yenderu fe.